Saya nak tanya, kalau seorang isteri bersama lelaki lain terkantoi dengan suami dia. Ha, ini dia nak balas belakang ni. Isteri takut suami akan pukul dia. Suami kata, basah kakak ni rupanya. Bini ambo, duk gila ke orang jantan lain. Dia ugut suami dia. Dia takut bini untuk lelaki dia katok dia, dia ugut. Dia kata, jika kau nak jumpa aku, kau kena janji yang kau tak akan pukul aku. Jumpa? Kalau kau pukul, jatuh tolok. Si isteri suruh suami lafazkan macam tu. Suami lafaz kau tak? Kalau suami lafaz, jadi taklid. Kalau suami tak setuju, tak jadi taklid. Kalau dia setuju, apa tu? Ha, tak apa, kamu setuju lagu tu. Maka berarti taklid lah tu. Ha, taklid jadi. Bila jumpa, suami pun sepak pukul isteri dia. Jatuh tolak. Yo, jatuh tolak. Kalau suami tu lapah lah. Kerana tak ada istilah paksa lagu tu. Nailah dia tak pistol di suami dia. Habis ayat lagu ni, bae. Maka semata-mata dia ayat, bae. Kalau nak jumpa saya, gitu tak paksa lagu tu. Maka kalau suami lapah, jadi jatuh tolak tu. Maka jatuh taklik tu. Nah, berlaku taklik tu. Kalau berlaku sungguh, dia katok jatuh tolak.